melangkah menuju ke surau berjemaah, mudah-mudahan jadi saksi kepada apa yang kita lakukan. Jadi kita tak mau buat jahat. Sebab kalau kita buat jahat seorang pun berdosa, kalau ramai-ramai lagi kau jadi siapa aku jadi saksi kau yang kali itu. Jadi kita kena, Allah kata wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Tolonglah kamu dalam membuat kebajikan dan takwa. Kerana dalam kamu melakukan kebajikan itu, kamu sama-sama akan menjadi saksi di atas kebajikan yang kamu buat. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan, dan kamu bekerjasama tolong-menolong dalam melakukan kerja dosa dan permusuhan, kerana kamu akan sama-sama menjadi saksi di atas kejahatan yang sama-sama kamu lakukan. Ya Allah, kalau kita buat dosa seorang pun tak mampu kita nak hindarkan, kita nak tolak jalan itu. Kalau ramai-ramai macam mereka, kita lepas orang lain tak lepas. Kau sama mengaku, kau bersama mengaku sudah ke mana boleh, kau masuk surga, mari kami dia. Tak boleh, tuan. Alhamdulillah sampai hari ini kita belum bersyukur kita tuan. Esok pun jangan balik bersyukur dah. Ada orang bersyukur pada tadi dah. Malam 14 dah bersyukur. Tapi yang heran, kampung baru, imam dia daripada Arab Saudi. Saya ingat lagi, malam ketiga Ramadan dah baca Quran. Itu pulang jadi lah. Betul pulang. Baca Quran pula macam marah Tuhan. Baca Quran, Allahumma inna fi min hadin, ma'afina fi min na'am. Bacaan dengan penuh merendah diri Allah. Dia baca Quran macam marah. Allahumma inna fi min hadin, ma'afina fi min na'am. Sengaja marah dengan Tuhan. Ya Allah, kau jaga, kau tak lagi jaga kau. Ada terpikir ada satu dia tu daripada rumah saja, duduk dalam Saudi, dapat kerakyatan Saudi. Imam bukan imam Mekah, duduk dalam Mekah tu dia jadi tak imam pun, cuma belajar ngaji di sana. Datang walaupun dia kata, dia tu imam daripada Masjidil Haram. Memang dia duduk mengaji di Masjidil Haram, tetapi dia tak pernah jadi imam di Kaabah untuk jadi imam. Dia belajar di sana, imam di Haram. Dia baca benda tu kau pedo, tak kisah siapa pun, tak sebut nama dia, tapi saya pernah jumpa. Saya tak sanggup jadi imam. Doa ni tuan kita baca dengan penuh rendah diri dan sedikit ilmu sedikit tahu. Yang kedua saya tahu lihat dalam panduan imam dan makmum. Bagaimana kita baca doa kunut? Satu pendapat yang saya rasa begitu elok kita ambil, walaupun boleh yang lain-lain. Dia kata kalau kita baca kunut itu, seorang imam daripada awal sampai akhir dia punya suara tak ada berendam. Kan biasa kita dengar imam kata Allahumma inna fi man hadayt, wa'afina fi man 'afait, wa tawallana fi man tawallait, وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت. Sampai baiknya kata itu dia. Wassallallahu alaihi wasallam dia tiga balik. Tak payah. Dalam satu kitab yang dikeluarkan oleh satu orang yang bernama Husain Ibrahim, dia belajar di Mekah dan Madinah, dan diambil kitab-kitab yang muktamar, mengumpulkan segala hadis-hadis yang sahih, menyatakan bahawa tidak ada pendapat yang menyatakan bahawa kunut itu dibaca dengan dia sampai fa'innah kata seperti itu direndahkan suara. Imam macam mana jawab, macam itulah dibaca oleh makmum. Jadi bacaannya sama saja. Allahumma inna fi man hadayt. Allahumma inna fi man hadayt. Tak sesuai, kurang sesuai. Baca berlaku ke tak sesuai dengan. Sebab ini nada doa. Lagu ini sesuai ketika kita baca Quran. Kerana Quran itu yang disunatkan, dituntut kita membaca dengan melakukan. Dalam melakukan adalah hadis itu tidak lain sabina balam tughni Al-Quran. Agama maksud tidaklah daripada golongan kami orang yang tidak melakukan, mengiramakan. Adalah kalau naik Quran itu cantik kan, Quran panjang. Jadi kalau kita baca secara ini jemu. Jadi Nabi kata tidaklah golongan kami orang yang baca Quran dan tak ada lagu. Kami kan sikit. Betul Quran. Tapi kalau baca doa tak sunat dilakukan. Dia sunat direndahkan dan diingat
katakan dalam bentuk kita rendah Allah. Allahumma inna fi dzikri. Allahumma Allah, berikan hidayah kepada kami. Sebagaimana hidayah yang diberikan kepada orang yang sebelum kami, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'afina fi man 'afayta wa yaqtam keafiatan, keselamatan. Bagaimana engkau beri keafiatan kepada orang lain. Wa barik lana fi ma a'tayta. Kau berikan keberkatan kepada aku juga yang kau berikan kepada kami, umur, rezeki, harta, anak, kehidupan. Semuanya kau beri keberkatan Allah. Wa barik lana fi ma a'tayta. Wa qina rahmatika syarra ma qadayt. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk. Wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man 'alayt. Rabbana wa ta'ala. Sama saja nada tu. Sama saja dibaca. Tak ada yang rendah. Tiba-tiba. Tadi macam Allahumma inna fi man hadayt, ma'afina fi man 'afayt. Sampai senang pula. Dia kata tak tahu ada di Johor orang ni. Mula kata orang. Dia kata saya tak jumpa satu hadis yang menyatakan bahawa dituntut supaya imam merendahkan suaranya ketika membaca fa'inna kataqdi wa la yuqda 'alaik. Apa yang dilakukan ialah kerana ikut-ikutan. Ikut je, bukan dia betul-betul. Ada saya kata beribadah dengan tak ada ilmu. Jadi dia kita ambil beribadah itu dengan ilmu yang cukup supaya tidak ditipu syaitan. Orang yang beribadah dengan ilmu itu kan datang puji surau berjamaah nampak hebat, tapi sebenarnya syaitan tangan dia ditipu dari sembahyang dia, kita buka tunjuk tak berdirinya, tak tiba-tiba baca pakai halim bukan tak betul, pokok bacaan subhana rabbil azim dia tak sempurna sama Allah, bergerak-gerak lagi terus sujudnya tak sempurna, bangun lagi. Allahu Akbar. Kalau kita baca dalam hadis Nabi SAW dalam bimbingan mukmin yang dikarang oleh Imam Ghazali itu tuan, kita punya sembahyang ini tak lulus atau tidak, itu kita tahu. Jadi waktu itu kita dapat sikit 8 rakaat. Biarlah 8 rakaat ini betul-betul kita lakukan dengan penuh as-salatu tamaskumu wa tawabu. Soal itu adalah kalau lakukan dalam keadaan tamaskun, tenang, wa tawabu, dan merendah diri ke Allah Ta'ala. Kalau sedikit tapi kita lakukan dengan penuh penghayatan, jauh daripada budaya syaitan. Jadi dalam insyaAllah dalam kita cari benda yang semakin kita cari, semakin kita rasa macam tak cukup. Itu benda akhirat. Tapi kalau benda dunia, semakin kita cari, semakin tak cukup, semakin mahal. Kita menyebabkan diri